Wow, ni dia cendawan lokit dekat Pasar Karat, Ipoh. Berjumpa adik ni. Siapa adik nama? Pojo 21. Pojo 21. Ha, Pojo 21. So sini. RM2 antara. Ha. Hotel apa nama ni? Cendawan Lokit. Ah, di Grand View Hotel. Yes. Wow, lorong siap macam tu lagi. Apa dia letaknya tu? Ni mozzarella. Wow, siap mozzarella. Wow. Ni dia punya kuah. Kenapa rasa ni? Ah. Wow, menarik. Kuah ni pun buat sendiri eh. RM7 je lah. Okey. Wow. Siap melimpah-limpah. Abang Cina boleh. Wow. Abang main bang, ya. Singgah dulu. Pak, original resepi. Oh, lepas tu baru pakai yang tu. Oh, kiki. Bawa pakai benda Allah tu. Pakai dia punya. Oh, baru dah nampak. Oh, kata apa dia? Cheese tadi tu? Meleleh. Meleleh. Wow. Okay. Ni kru-kru tengok baju pun cantik. Dia baju cendawan. Loking Ganggara. Jom, kita akan rasa sekejap lagi. Pastinya akan datang lagi. Amin. Amin. Akak.